Go Joel. Anak go Joel nak. Apa ini ai? Mas, mak serai ai sana. Kok naik amin ang lemak ai? Mana kau berapai? Ha, William. Amin au-au ni. Ya. Ya. Apa au-au dah ni? William, dam. Kau nak sana? Ini ai. Eh, apa ni ai? Al ada lu ni ke? Al ada ngah? Al ada lu ni ke? Ya. Ana pahi. Laut laut at ma ma. Nah, tiang ke thở ai. Ha? Tiết. Hiền tiết ya. Yo. Nhớ chưa? Càng đau ghê đó. Ê, nó có chừng. Yeah. Yeah. Anh Nam ơn.